Kan dah cakap, dah terhantuk baru nak tergadah. Kenapa? Sebab X50 finally dah official launch di Malaysia. Harga pun kita dah tahu, range daripada RM89,000 hingga ke RM113,000. Tapi bukan itu saja tau. Surprise dia, kita ada gempak deals RM4,000 rebate khas kepada 10,000 pertama yang memiliki kereta X50 all new. Jadi jangan lepaskan peluang grab sekarang selagi masih ada, selagi belum 10,000, selagi belum bulan 10 di Proton Anggrek Motor Senai. Jadi saya Hafiz dan kita ada tim ready untuk assist anda di showroom kami. Datang ramai-ramai, pastikan anda dapat 10,000 pertama gempak deals khas untuk anda. Okey, saya Hafiz dari Anggrek Motor. Kita jumpa lagi. Ciao.